majlis ulang tahun Ifarah jasa bermewah. Open house hari raya walaupun hari raya dah habis. Lakon Fatia didakwa kongkong kekasih. Syed keep calling je bila dia ada kat lokasi pengabaran. Diorang ni main tangkap muat je nak jadi penyanyi. Yang orang yang dah lama ni dipinggirkan. Memang makin lama makin ramai sebab kita orang Malaysia ni semua berbakat y'all. So hari tu saya terbaca-baca paper tiba-tiba ada cerita pasal Ari Rahim iaitu difitnah kena tangkap basah. Apa cerita? Itulah yang orang yang takut.